Ini Kak Dia. Ini pula Kak Molly. Dan ini Kak Liz Tip-Tap. Mari bersama Kak Syah dan rakan-rakan dalam... Jom Seroka! Hai adik-adik. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar adik-adik di rumah? Kak Syah doakan agar adik-adik semua sihat dan gembira. Selamat kembali dalam rancangan Jom Seroka! Macamnya adik-adik boleh lihat, Kak Syah masih lagi ditemani oleh Tarak, Kak Dia. Hai Kak Dia. Kak Dia sihat? Alhamdulillah, Kak Dia sihat. Kalau tak, kita tak akan berada di rancangan ini. Mestilah kan. Kak Syah tengok Kak Dia cantiknya pakai topi semua ni. Kita nak pergi mana-mana ke hari ini? Mestilah. Hari ini Kak Dia, Kak Syah akan mengajak adik-adik semua melawat kebun. Kita akan melihat banyak tumbuhan di sana. Kebun? Seronoknya. Tak sabarnya saya nak pergi kebun. Okey, sebelum itu, Kak Syah, mari kita nyanyi satu buah lagu. Adik-adik nak dengar tak? Nah, Kak Syah tak sabar ni. Jom. Baiklah, jom kita menyanyi lagu. Mari kenali tumbuhan. Adik menyanyi. Kan Kak Syah? Betul, betul. Merdu betul lah adik-adik nyanyi. Tadi kita sudah menyanyi. Mesti kita nak teroka tentang tumbuhan kan Kak Dia? Betul. Baiklah adik-adik, hari ini kita akan teroka mengenai bahagian tumbuh-tumbuhan. Sebelum itu, Kak Dia ingin bertanya dengan adik-adik di rumah. Adakah adik-adik tahu apa itu tumbuh-tumbuhan? Cuba adik lihat di sekeliling Kak Dia dan Kak Syah ni terdapat banyak tumbuh-tumbuhan seperti pokok-pokok, rumput dan macam-macam lagi. Tumbuh-tumbuhan terdiri daripada pokok-pokok seperti pokok buah-buahan, pokok sayur-sayuran juga pokok bunga. Kak Dia, ya? Betul tak tumbuh-tumbuhan ni semua adalah benda hidup? Betul tu Kak Syah. Tumbuh-tumbuhan ini merupakan salah satu benda hidup selain manusia dan haiwan. Tumbuh-tumbuhan memerlukan cahaya matahari, air dan udara untuk terus hidup. Tanpa keperluan asas ini, tumbuhan tidak dapat hidup dengan subur. Oh, begitu rupanya. Susahlah kita kalau tak ada tumbuh-tumbuhan di sekeliling kita. Betul Kak Syah. Tumbuh-tumbuhan merupakan sumber makanan dan tempat tinggal kepada kita manusia, juga kepada benda hidup yang lain seperti haiwan. Kak Syah tahu tak apa contoh haiwan? Mestilah tahu. Kan kita dah belajar pada episod yang lepas? Betul tu Kak Syah. Selain itu juga, tumbuh-tumbuhan boleh menghasilkan ubat-ubatan, perabot dan macam-macam lagi. Oh, kalau macam tu, Kak Dia, apa kata kita ajak adik-adik kita jom teroka bahagian tumbuh-tumbuhan. Tapi sementara Kak Dia terangkan pada adik-adik, Kak Syah nak pergi jalan-jalan dulu di sekitar kebun ni. Baiklah Kak Syah, hati-hati tau, jangan sampai terpijak batu nanti terjatuh. Tumbuh-tumbuhan terdiri daripada 5 bahagian, iaitu akar, batang,
daun, bunga dan buah. Seterusnya adik-adik, mari kita kenali bahagian tumbuh-tumbuhan ini satu persatu ya. Baiklah adik-adik, mari kita lihat gambar ini. Ini ialah gambar akar. Setiap tumbuhan yang hidup mempunyai akar. Akar biasanya terletak di dalam tanah. Akar berfungsi untuk menyokong pokok. Tanpa akar, pokok akan tumbang. Cuba adik-adik lihat akar pokok ini. Akar pokok bakau sangat besar dan tidak hidup di dalam tanah. Pokok bakau hidup di dalam air. Kita akan nampak akar pokok bakau dari dasar tanah. Mari adik-adik lihat bahagian tumbuhan ini. Ini ialah gambar batang tumbuhan. Setiap tumbuhan yang hidup mempunyai batang untuk mengangkut makanannya daripada akar. Ouch! Jaga-jaga ya, ada batang yang mempunyai duri. Adik-adik tahu tumbuhan apa? Kak Dia ada satu info untuk dikongsi. Jom adik-adik, kita lihat pokok yang besar ini. Terdapat dahan di hujung batang pokok ini. Dahan merupakan cabang yang tumbuh di batang pokok. Di hujung dahan ini pula adalah ranting. Ranting merupakan bahagian cabang yang kecil-kecil di hujung dahan. Adik-adik semua, cuba lihat gambar ini. Ini pula ialah gambar daun. Setiap tumbuhan yang hidup mempunyai daun. Daun berfungsi untuk membuat makanan kepada tumbuhan. Ini ialah gambar bunga. Bunga merupakan bahagian pembiakan tumbuhan. Bunga akan bertukar menjadi buah dan biji benih. Ini pula ialah buah. Terdapat tumbuhan yang mengeluarkan buah. Buah juga akan menjadi biji benih dan tumbuhan baru. Mana Kak Syah ni? Lama betul Kak Syah melawat kawasan kebun. Kak Syah sini. Wah, Kak Dia. Cantiknya kawasan ni. Saya rasa tak puaslah nak terus ke kebun ni. Cantik sangat. Ya ke Kak Syah? Nanti jangan lupa ajak Kak Dia sekali tau. Okey. Yelah Kak Dia, nampaknya adik-adik pun telah banyak belajar tentang tumbuhan dan bahagian-bahagiannya kan? Betul tak Kak Dia? Betul tu Kak Syah. Baiklah, semoga adik-adik di rumah telah bersedia. Kak Syah boleh tolong bacakan soalan untuk adik-adik di rumah? Boleh Kak Dia. Baiklah adik-adik, dengar soalan pertama. Apakah bahagian tumbuhan yang mengangkut makanan? Ya, betul. Tahniah adik-adik. Pandailah adik-adik kita di rumah, Kak Syah. Bahagian tumbuhan yang mengangkut makanan namanya adalah batang. Mari adik-adik,
Kita lihat soalan seterusnya. Apakah keperluan asas bagi tumbuh-tumbuhan? Tepat sekali jawapannya. Bijak betul adik-adik di rumah. Jawapannya ialah air, cahaya matahari dan udara. Keperluan asas bagi tumbuh-tumbuhan adalah tiga. Mari kita beralih ke soalan terakhir. Soalan ketiga ialah senaraikan bahagian tumbuh-tumbuhan. Terbaik. Jawapan adik-adik tepat sekali. Jawapannya ialah daun, akar, batang, buah dan bunga. Terbaik adik-adik. Betul semua soalan. Kak Dia. Ya. Saya ada satu permintaanlah. Apa tu? Saya suka sangat lagu yang kita nyanyi mula-mula tadi. Ha. Boleh tak nak nyanyi lagi sekali? Boleh, tak ada masalah. Menarik idea tersebut. Jom adik-adik, kita menyanyi dan menari. Wah, merdunya suara adik-adik di rumah. Kak Syah, bolehlah kita ulang semula apakah bahagian tumbuh-tumbuhan? Kak Syah ingat tak? Oh, ini nak soal saya. Mestilah tahu. Okey, ada akar. Betul. Batang. Betul. Daun. Tepat sekali. Pandainya. Oh. Bunga. Ya. Dan betul. Juga buah. Yeay, betul Kak Syah. Kak Dia harap adik-adik semua tahu bahagian tumbuh-tumbuhan. Seronok kan? Kita telah teroka tentang bahagian tumbuhan. Semestinya adik-adik sudah faham tentang bahagian tumbuh-tumbuhan. Terima kasih Kak Syah kerana sudi bantu Kak Dia dalam penerokaan hari ini. Sama-sama, mestilah seronok dapat jalan-jalan di kebun, dapat belajar pasal bahagian tumbuhan. Seronok kan adik-adik? Kami juga nak ucapkan terima kasih kepada Kak Dia sebab sudah memperkenalkan tentang semua ini kepada kami semua. Sama-sama Kak Syah. Nampaknya masa amat mencemburui kita. Ya Kak Dia. Dah nak habis dah rancangan ini. Macam mana ni? Tak apalah adik-adik, jangan risau. Kita akan jumpa lagi dalam episod seterusnya, okey? Kak Dia, nak jalan-jalan lagi tak lepas ni? Jom, kali ni Kak Dia nak ikut Kak Syah jalan-jalan pusing taman dan kebun. Okey, adik-adik kami nak pergi jalan-jalan tau. Kita bye-bye dulu. Sebelum tu Kak Syah, apa tagline? Oh, ya. Adik-adik jangan lupa kita jumpa dalam episod seterusnya dalam Jom Teroka. Bye. Ini Kak Dia. Ini pula Kak Molly. Dan ini Lis Tip-Tap. Mari bersama Kak Syah dan rakan-rakan dalam